Hanya saya minta selambat mana pun selambat mana pun ustaz-ustaz habis kuliah, ceramah habis selambat mana pun, walaupun ustaz tu berhenti pukul 9, walaupun kuliah maghrib ustaz berhenti 9:30, jangan buang sunnah azan. Saya selalu pesan pada masjid surau, sebab Malaysia ni dia jadi budaya, kalau ustaz-ustaz lajak kan kuliah sampai 9:30, memang terus komat betul. Soalan saya, siapa yang bagi autoriti, siapa yang bagi kuasa pada kita untuk buang sunnah azan? Kita tak ada kuasa, tak ada autoriti nak buang sunnah azan. Azan walau selambat mana pun. Sampaikan dalam hadis-hadis yang sahih, Nabi panggil sahabat nak pergi musafir, Nabi kata azan walaupun kamu solat jamak ke qasar. Nabi pesan azan walaupun sembahyang seorang-seorang. Ayah ibu dalam masjid ni macam ni dah pukul 9. Kita risau nak azan pukul 9 kan? Betul? Pak, yang risau tu kalau pakai mikrofon, betul? Kalau tak pakai mikrofon, boleh azan ke tak boleh? Ha, yang penting azan walaupun tak pakai mic. Walaupun pakai mikrofon dalam aja, betul? Ha, tapi nak risau apa? Kalau ustaz berhenti pukul 10 malam pun, kita azan pakai speaker luar, orang komplain. Percayalah, yang komplain tu pun tak semai isyak lagi masa tu. Kan? Kita ni pasal takut mulut orang kan? Ha. Tak nak pakai speaker luar, tapi yang penting, jangan buang sunnah azan. Jangan buang sunnah azan. Kita tak ada otoriti, tak ada kuasa nak buang sunnah azan. Ingat, sahabat-sahabat punya jaga, sahabat Nabi punya jaga sunnah, tiba-tiba mereka tinggal satu sunnah, iaitu apa dia? Iaitu mereka tinggalkan perintah Nabi, jangan tinggal bukit pemanah. Mereka langgar sunnah itu. Islam tidak menang perang Uhud tapi seri. Sebab tinggal satu sunnah, bayangkan kita yang tinggal macam-macam sunnah ni. Masya-Allah. Ya Habib Rasulullah, mudah-mudahan kita bermuasabah diri kita. Dan mudah-mudahan kita ambil iktibar untuk malam ni, kita azam belajar menyalahkan diri kita atas asbab jauhnya umat daripada agama, lalainya kita dalam dakwah kita. Ya.